Assalamualaikum, kali ni aku nak baiki microwave jenama Samsung, masalah tak panas. First kita kena buka dulu cover atas ni. Bila dapat masalah microwave tak panas, first kita kena check fuse dulu. Fuse tu duduk dalam casing putih tu. Kita cabut je dari terminal transformer. Ni kita panggil high voltage fuse. Kalau ada masalah dekat komponen high voltage, ada short ke, fuse ni akan putus dulu. Kalau korang tengok fuse ni dah putus. Dalam kaca tu sepatutnya ada dawai macam ni, fuse baru. Fuse lama ni dah tak ada. Yang ni nanti kita tukar dengan fuse barulah. Nilai high voltage fuse 5 kV 650 mA. Biasa high voltage fuse ni putus disebabkan kapasitor. Yang ni aku nak check kapasitor. Kita discharge dulu antara dua terminal tu. Macam tadi aku buat, letak je pelayar antara dua terminal tu. Itu kita discharge kapasitor lah. Nak cabut high voltage kapasitor ni, korang kena cabut dulu kipas ni. Bukan cabut lah, kita cabut dia punya skru kipas ni dan angkat ke atas je, supaya senang nanti kita nak cabut skru high voltage kapasitor tu. Sebab dia duduk celah tu, skru tu. Jadi kita angkat dulu cover kipas ni, supaya mudahlah kita nak cabut skru tu nanti. Cara nak check kapasitor, kita check dulu nilai kapasitor ni. Nilai kapasitor 1 UF, 1 microfarad lah. Kita guna multimeter mode kapasitor. Dapat bacaan 0.99 UF. Okey, nilai dia tak jauh beza sangat. Okey lagi lah. Kita check resistor 10 mega ohm. Dia ada tulis dekat stiker kapasitor ni. Set multimeter mode resistor. Kita check antara dua terminal. Dapat nilai dalam 30 ohm. Dan dia akan drop sampailah 10 mega ohm. Kalau macam ni dia okey lah.
nilai resisten tu okey. Dan last sekali kita check antara terminal dengan body. Antara terminal dengan body sepatutnya tak ada bacaan. Macam ni tak ada bacaan, okey lah. Kapasitor ni masih okey. Cuma kapasitor ni dah ada bocor dia punya minyak lah. Kalau kau tengok dekat tepi body tu ada minyak. Jadi kapasitor ni dah bocor lah. Boleh pakai lagi tapi mungkin dalam masa terdekat kapasitor tu rosak. Alang-alang tu kita tukar je lah kapasitor baru. Okey, dah siap pasang kapasitor baru. Last sekali kita kena check magnetron lah. Magnetron ni kita kena check antara dua terminal juga. Cabut dulu soket terminal ni. Check antara dua terminal. Sepatutnya ada sambungan lah. Macam ni ada sambungan. Okey. Check antara terminal dengan body. Magnetron ni ada bocor antara terminal dengan body lah. Dah ada leaking. Jadi magnetron ni dah rosak, kena tukar baru. Kemungkinan high voltage fuse putus disebabkan magnetron ni lah. Magnetron dah leaking. Jadi fuse tu putus. Belah kanan tu magnetron baru. Kita buat perbandingan. Magnetron lama antara terminal ada sambungan. Okey.
Magnetron lama ada sambungan dengan body, magnetron baru tak ada sambungan. Macam ni baru magnetron ni okey lah. Kita tukar magnetron baru dan boleh test hidupkan microwave. Kita tengok microwave ni panas ke tak. Kita try panaskan air dalam 1 minit. Kalau air tu panas, jadi microwave dah okey lah. Okey, air dah panas. Itu je lah masalah dia. Itu saja video untuk kali ini. Terima kasih.